Kita lihat kes-kes yang kalau kita laksanakan kes-kes terkawal ya, dan kita telah laksanakan PKP 1, 2 dan 3 dan masuk peringkat 4, dan sekarang kita masuk ke PKPB. Dan sasaran kita sekarang ni ialah kita telah membuka sektor ekonomi secara berhati-hati dan juga terkawal. Dan kita sekarang ni telah mantau, dan setiap hari kita mantau, dan kita dapati kes-kes masih terkawal walaupun kita ada kluster-kluster yang baru. Apa yang kita perlu laksanakan setakat ini ialah kita kena lihat setiap hari perkembangan terkini kes-kes baru yang dikesan, dan juga sama ada rakyat Malaysia patuh kepada SOP yang telah ditetapkan. Dan kalau kita lihat sekarang ni, kalau kepatuhan rakyat adalah tinggi, insyaAllah kita dapat kawal dan kurangkan lagi kes kes yang telah dikesan. Dan sekarang ni, setakat ni kita baru minggu pertama, mungkin dalam seminggu lagi kita akan, seminggu dua kita akan lihat perkembangan terkini, iaitu kaedah baru iaitu PKPB sama ada impak yang tinggi, iaitu dapat kita menurunkan kes seterusnya hingga mencapai kawalan penularan COVID-19 dalam masyarakat kita. Jadi setakat ni alhamdulillah kita lihat perkembangan terkini, walaupun kita ada 3 kawasan ataupun zon PKPD, dan kita telah menjalankan acute case detection dan kluster-kluster yang baru pula telah dikenal pasti, dan kita harap kita dapat kekalkan iaitu jumlah ataupun 2 angka kes setiap hari. Dan sasaran kita, kalau boleh kita kurangkan kes-kes yang telah kita lihat, dan mungkin sasaran kita untuk mencapai 1 angka dalam tempoh seminggu ataupun 2 lagi, insyaAllah.